Ok, va. Dove andate per? Questa bella. Uomo. Non pare. Si quello vuole. Lo legna. Suka juga dia suka. Hah? Angin nak. Itu pas landing sir sih nak. Pas landing sih. Tenang deh. Iya sih kayaknya. Ada yang tunggu dulu. Darat, darat, darat. Chale, ve, ve, ve. Ya, lem kat buah. Bu ke dalam di sana? Bu ke dalam tuh?